Saya nak beritahu kepada Tan Sri Anwar Musa, siapa boleh cabar saya bahawasanya dari segi agama PMX lagi alim daripada Tan Sri Anwar Musa? Siapa yang bagi yang berani beritahu bahawa Tan Sri Anwar Musa lebih alim? Ambo kena mengakulah malam ini kepada seluruh sahabat sambo seluruh Malaysia. Ambo berbeza pendapat dengan presiden ambo yang latih ambo. Ambo sedar ambo dilatih. Ambo sedar jawatan ambo boleh dicabut begitu saja. Tapi kalau mulut ambo ini diam dan tidak menegur apa yang presiden cuba buat, yakni membawa meninggalkan sahabat parti-parti Bumi Putera dan Islam nak pergi pada parti sosialis liberal, maka over dead body. Saya tidak menyokong, tidak. Abang menolak gesaan Zahid nak kerjasama dengan DAP dan Anwar atas dasar prinsip abang tak mahu negara ini dipimpin oleh orang yang liberal pemikirannya. Berat abang nak mikir selama-lama jak muda pas tua duduk alik kerajaan, hari ini nak kecek lawan kerajaan. Abang tahu dah kalau lawan kerajaan ni gapa benda nak melari, peluru torpedo kau submarine nak lari, abang tahu dah. Tapi abang nekat buat keputusan abang tidak boleh menerima negara ini, apalagi UMNO, duduk di bawah ketiak sosialis liberalis dan mereka-mereka yang seangkatan dengannya. Amo tak redakan di ayah amo ini amo duduk di bawah pentadbiran sosialis dan liberalis, apalagi hop-hop LGBT dan tuti. Oh, pertanian. Kalau liberalis, kalau pertanian, daripada kita guna cangkul, guna drone, adakah salah? Ya. Yeah. Yang salahnya adalah bila dikaitkan dengan agama. Yes. Saya nak beritahu kepada, mana kamera sini? Saya nak beritahu kepada Tan Sri Anwar Musa, siapa boleh cabar saya bahawasanya dari segi agama PMX lagi alim daripada Tan Sri Anwar Musa? Siapa yang bagi yang berani beritahu bahawa Tan Sri Anwar Musa lebih alim? Saya nak beritahulah. Ada cakap kalau PMX jadi Perdana Menteri, maka rakyat Malaysia dipaksa pakai skirt. Anak-anak sekolah. Anak-anak sekolah, dipaksa pakai skirt. Anak siapa yang pakai tudung? Saya tak nak beritahu. Yeah. Antara Datuk Seri Anwar Musa dan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Tetapi Datuk Seri Anwar Ibrahim, kita boleh tengok warganya. Yeah. Dan dari segi kejayaan, Datuk Seri Anwar Ibrahim telah berjaya menubuhkan Persatuan Islam, ABIM. Yeah. Datuk Seri Anwar Ibrahim, kita tengok bagaimana ketika dia menjadi puteri, diperkenalkan seluar pendek pada seluar panjang. Tan Sri Anwar Musa menjadi presiden KAFA, tak pernah perkenalkan pun pemain bola seluar pendek ke seluar panjang, tak pernah perkenalkan pun. Jadi kalau Datuk Tan Sri Anwar Musa rasa dia nak beritahu dia lebih Islam daripada PMS kita, saya rasa bermimpi lah. Jadi sebab itulah bila kita tengok apa yang diungkapkan tadi, itu adalah naratif yang cuba dibawa ataupun persepsi yang cuba ditanamkan kepada kerajaan pada hari ini, bahawa kerajaan ini liberal, bahawa kerajaan ini sosialis. Jadi itulah yang saya katakan tu, itulah yang terampau. Maknanya kerana itulah terancam. Tetapi kalau kita tengok dari segi pelaksanaannya, di bawah kerajaan Madani, bawah PMX, bagaimana di Putrajaya itu, Pak, yang selalu diadakan majlis ilmu. Ya. Dipanggil ustaz-ustaz daripada luar negara, dalam negara, agama, yang agamawan, berbaca zikir semua. So siapa yang lebih Islami? Yeah. Tan Sri Anwar Musa buat apa? Masa dia jadi menteri dulu, dia buat apa? Dia apa? Hantar satu surat beri kepada Perdana Menteri, minta apa? Projek. Tan Sri Anwar lebih Islami lah pada dia. Baik.